menyanyikan seluruh aktiviti dunia pendidikan sebagai ibadah mengharapkan rahmat dan keridaan-Mu semata-mata. Tidak dapat lari daripada menaklukkan kesilapan. Tu sebagai pendidik paling penting ialah sebagai penggerak utama dalam pembinaan murid beradab, menyanjung tinggi nilai kemanusiaan. Dalam kita menzahirkan dalam konsep ini sekolah sebatang mungkin sama pada kali ini. Sekali lagi selamat hari guru. Terima kasih guru. Sekian. Kami tak bersiakan apa yang kami janji. Terima kasih.